ini adalah satu projek dan detik yang agak penting bagi Kedah Holdings dan juga kumpulan BDB, kerana ini adalah satu projek yang pertama yang kita lakukan di luar negeri Kedah, sebab kumpulan BDB ini adalah sebuah anak syarikat negeri Kedah tahun 2015. Kita telah berjaya membeli tanah ini lebih kurang 8 ekar dan alhamdulillah dalam tempoh masa lebih kurang 2 tahun kita telah berada di peringkat di mana kita sudah boleh menawarkan lebih kurang 84 unit perumahan daripada terrace house, rumah teres lebih kurang 60 unit, 20 unit semi-D dan 4 unit banglo. Saya menyokong usaha kumpulan PDB dan juga Kedah Holding Sdn Bhd yang menjadikan Kuala Kangsar sebagai kawasan pertama di luar daerah Kedah untuk dibangunkan projek pembangunan perumahan. Untuk makluman semua, kumpulan PDB merupakan anak syarikat Kerajaan Negeri Kedah dan sememangnya merupakan nama yang cukup dikenali ramai dalam sektor perumahan, bukan sahaja di utara tanah air tetapi juga di Malaysia.